tahun 2012. Mari kita tengok physics punya material. Sekarang dah kelas match pukul 3. Kelas match pukul 3. Assalamualaikum. And what are these metrics here? Okay, any question so far? So I think we can simplify like that. Okay, sekarang kan teruk titik dongku. Dah habis dah kelas. Lepas tu sekarang pukul 5.27. So kita siap-siapkan dirilah untuk solat dan segala-galanya. So sekarang kita nak pergi dinner. Hai Dan. Mengejut, jangan rakam. Lepas tu baik-baik kan mengejut. So bunyi aku terus tu aku balik punya balik lah, tak ada baju. You can't see though. Okay, hang buat cepat weh. Aku nak buat vlog. Tak dapat muka lah, ada kena muka. Semua lah IG. Ni kan? Oh, gila isteri ni. Hai semua orang. Ha, cakap hai, aku nak vlog. Tengah dapat lawa ni, kita bergambar tu. So guys, that's all for today's video. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel and that's it. Okay, thanks sebab sudah tengok video aku ni. Even ada dua part kan. So panjang kot, aku tengok kot panjang-panjang. So aku splitkan jadi dua part. So thanks lagi sekali sebab tengok. And yeah, so petang silakan. So basically malam mesti study, like the routine goes on like that. Okay, so yeah, jangan lupa like, subscribe and kali ni aku tambah sikit komen. Komen lah apa-apa idea yang hampa rasa aku boleh buat. Kan? Like anything. Lepas nanti aku akan fikir-fikir kan. Dan ya, siapa yang budak-budak palam yang tengok video aku, komen lah kat bawah tu. Tegur-tegur macam hi ke. Walaupun kita tak akan jumpa ataupun kita tak kenal, tapi lama pula outro aku. Okay lah, tu je lah. Terima kasih sebab tengok. Assalamualaikum.